Okey, hari ni kita larai body motor untuk mengecat. Lama dah tertangguh ni. So, jom kita sama-sama. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go
Okey. Kita dah siap tanggalkan segala-galanya. So inilah rupa barang-barang yang siap diselerak-selerakkan. So dengan itu bermulalah kerja-kerja buruh kita untuk mengikis cat lama, buang karat, taruh antiras dan cat barulah. InsyaAllah nanti saya akan rakamkan semuanya. Okey, inilah barang-barang yang kita dah larai. So, lepas ni tinggal nak stripkan paint cat-cat dia semua. Dah buang-buang cat apa semua. Yang mana-mana karat-karat ni apa semua nak kena pakai wire brush, gosok, buang-buang karat apa semua baru cat balik. So, nanti saya sambung lagi.